Ya, saya jemput Puan Elis Lau Kiong Ying. Terima kasih, Tato Sri Yanti Petua. Soalan lanang, soalan enam. Ya, sila. Terima kasih, Yang Amat Puan Elis Lau, daripada Lanang. Soalan ini adalah soalan yang spesifik untuk Hospital Sibu, Tuan Ketua. Ya. Perkhidmatan pembersihan cleaning service ataupun cleaning service di Hospital Kerajaan merupakan salah satu skop di bawah pengsuasaan perkhidmatan sokongan hospital ataupun PSH yang dilaksanakan oleh syarikat konsesi yang dilantik oleh pihak kerajaan. Bagi Hospital Sibu, perkhidmatan tersebut dilaksanakan oleh syarikat One Care Sdn Bhd mengikut standard dan keperluan yang telah ditetapkan di dalam kontrak tersebut, Tuan Ketua. Di dalam kontrak PSH tersebut, pemantauan tahap kebersihan sentiasa dilaksanakan melalui borang daily cleaning activities di mana setiap kali pencucian dilaksanakan oleh operatif pembersihan ianya harus disahkan oleh pihak hospital. Pemantauan kualiti pembersihan juga dibuat melalui joint inspection antara pihak hospital dan pihak syarikat yang diadakan secara berkala. Segala ketidakpatuhan yang dikenal pasti semasa joint inspection akan dikenakan pemotongan ke atas yuran perkhidmatan. Di samping itu juga, pihak kerajaan sentiasa menggalakkan penggunaan teknologi terkini dalam perkhidmatan pembersihan bagi memastikan kerja-kerja pembersihan yang dilaksanakan adalah berkesan supaya persekitaran hospital berada dalam keadaan selesa dan tidak menjejaskan pengoperasian harian hospital, Tuan Ketua. Lanang. Terima kasih atas jawapan yang diberi oleh Timbalan Menteri. Saya dimaklumkan bahawa banyak peralatan di Hospital Sibu sudah pengurusan dan ada yang sudah berkarat. Saya mohon supaya kementerian dapat menggantikan peralatan yang tidak elok dengan yang baru. Soalan tambahan saya, isu ketidakcukupan tempat letak kereta di Hospital Sibu. Saya ingin minta penjelasan daripada Timbalan Menteri, apakah pendekatan kerajaan untuk mengatasi masalah kekurangan tempat letak kereta yang sudah berlaku berpuluh-puluh tahun? Terima kasih. Tuan Ketua, berkenaan dengan peralatan di hospital, ini memang di bawah program yang saya sebut tadi, program termasuk yang kebersihan tadi, iaitu mereka, syarikat mestilah memastikan semua peralatan dalam keadaan yang baik. Ya. Jadi sama ada, tapi memanglah saya akui bahawa peralatan kita di hospital ni dia agak lama. Ada yang 10 tahun, ada yang 15 tahun dan sebagainya. Tapi kita dalam proses untuk nak menukar pada yang baru. Dia makan masa betul-betul dan kos yang tinggi. Walaupun syarikat kena ni dia mestilah pastikan peralatan itu dalam keadaan yang boleh beroperasi. Kalau dia dapati katakan CT scan rosak, dia kena cepat-cepat perbaiki ataupun dia bayar. Mana servis kita kena hantar kepada hospital lain ataupun klinik lain, maka syarikat ni dia kena bayar kerana downtime tersebut, Tuan Ketua. Bagi parking memang satu masalah besar, bukan hanya di Sibu tapi di mana-mana di seluruh Malaysia. Dan kita sebenarnya, Tuan Ketua, ada kalanya tempat-tempat yang hospital tertentu parking ini sebab percuma. Macam Suana Aminah percuma, di Serang Jaya percuma, contohlah orang abuse. Dia nak pergi ke lain tempat, dia letak kereta dia sampai seminggu di situ dan dia pergi ke tempat lain. Percuma. Ini abuse, salah gunakan. Jadi sebab ini kita dalam ada di kawasan hospital tertentu, kita dah panggil tender supaya kita melantik syarikat untuk menguruskan apa nama itu parking ini supaya tidak disalahgunakan. Selain daripada itu, ada juga syarikat-syarikat yang telah menghantar carangan-carangan untuk membina parking bertingkat. Ini satu masalah yang kita sedang melihat, Tuan Ketua. Terima kasih. Pasir Gudang. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Soalan tambahan saya, rasanya kita dalam negara semua pun maklum tentang kejadian di Hospital Sultanah Aminah. Sehubungan dengan itu, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk bertanya kepada pihak menteri, apakah risk assessment yang telah dibuat oleh pihak kementerian terhadap hospital ini bagi meneruskan dan memastikan tahap keselamatan di hospital ini terjamin
dan tidak mendatangkan bahaya yang tidak dijangka kepada pesakit-pesakit lain. Terima kasih, Menteri. Tentu, ini soalan terkeluar daripada soalan asal. Tapi kalau Tuan Speaker benarkan, saya jawab sikitlah. Kalau Menteri, memang semua orang tahu kes terbakar ini dan memang kita amat concern. Bangunan itu bangunan tahun 41, 1941. Memang keadaan yang bangunan itu struktur bagus. Kita semua dalaman dia, wiring dia dan sebagainya agak usang, memang usang lah. Dalam hal ini kita memang telah mengarahkan supaya assessment dibuat untuk bukan hanya hospital ini tapi hospital-hospital lain yang berumur lebih daripada 50 tahun. Supaya kita buat assessment dan kalau perlu dibuat wiring semula dan sebagainya, kita akan menjalankan itu. Yang